Berikut ini merupakan jadwal siaran langsung Piala Asia 2023 pada malam hari ini di minggu ketiga pada hari Kamis 25 Januari 2024. Untuk jadwal perlawanan Piala Asia pada malam hari ini ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Korea Selatan melawan pasukan kebangsaan Malaysia pada jam 7.30 malam waktu Malaysia. Live disiarkan langsung oleh Astro Arena, TVOK dan juga Sukan RTM. Kemudian untuk potensi kemenangan sebanyak 65% untuk pasukan kebangsaan Korea Selatan dan 35% untuk pasukan kebangsaan Malaysia. Lalu ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Jordan melawan pasukan kebangsaan Bahrain pada jam 7.30 malam waktu Malaysia. Kemudian untuk potensi kemenangan sebanyak 55% untuk pasukan kebangsaan Jordan dan 45% untuk pasukan kebangsaan Bahrain. Diteruskan perlawanan antara pasukan kebangsaan Saudi Arabia melawan pasukan kebangsaan Thailand pada jam 11 malam waktu Malaysia. Kemudian untuk potensi kemenangan sebanyak 70% untuk pasukan kebangsaan Saudi Arabia dan 30% untuk pasukan kebangsaan Thailand. Dan ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Kyrgyzstan yang akan melawan pasukan kebangsaan Oman pada jam 11 malam waktu Malaysia. Lalu untuk potensi kemenangan sebanyak 55% untuk pasukan kebangsaan Kyrgyzstan dan 50% untuk pasukan kebangsaan Oman. Dan berikut ini merupakan kedudukan terkini Piala Asia 2023.